Selamat sejahtera. Okey, saya Puan Afidah binti Osman akan mengambil kuliah untuk chapter 9 differentiation. Baik, dalam chapter 9 differentiation ataupun kita kenal juga sebagai pembezaan, okey, kita akan lihat beberapa subtopik, iaitu yang pertama kita akan lihat yang poin pertama 9.1 derivative of a function. Okay. Yang kedua, rules of differentiation. Yang ketiga, differentiation of exponential, logarithm and trigonometric function. Yang keempat, implicit differentiation. Dan yang terakhir 9.5 parametric differentiation. Baik, untuk hari ini kita akan lihat dulu subtopik pertama, iaitu derivatives of a function. Dalam 9.1 ini kita akan lihat derivative of a function fx using the first principle. Baik, dalam derivative of function of fx using the first principle, okay, kita akan lihat dulu basic. Okay, macam mana kita nak cari gradient of a straight line. Okay, sebelum itu kita tengok basic ni dulu. Sekarang katakan kita ada satu straight line iaitu y equal to fx. Dan kita ada satu titik A dan satu titik B yang berada di atas garisan yang sama. Okay. Jadi, kalau kita lihat jarak secara membentang titik A dan titik B ini ialah sebanyak H. Okay. So, kita andaikan, okay, katakan di sini ialah X. Okay. Dan di sini ialah kalau di sini X, maka di sini ialah X plus H lah. Okay. Jadi, koordinat bagi titik A ialah X, F plus Fx, X dan Fx. Okay, dan koordinat bagi titik B pula, kalau di sini X plus H, so di sini ialah Fx plus H. Okay. So, jarak di antara titik BC, okay, jarak di antara titik BC ialah Fx plus H minus Fx, okay, minus Fx. Dan jarak antara titik A dan C ialah H. Okay. So, kalau kita mencari gradient AB, kita kena faham, okay, untuk straight line, gradient pada mana-mana titik di atas garisan yang sama adalah sentiasa sama. Okay. Jadi, kalau kita nak cari gradient AB, kita boleh guna formula. Okay, formula iaitu ini y1 minus y2 minus y1 over x2 minus x1. Okay, so maknanya fx plus h minus fx over x plus h minus x. Okay, daripada formula gradient of a straight line. So, x plus h minus x maknanya adalah h. Okay. So, ini adalah formula gradient of a straight line. Baik. Seterusnya, kita pergi pula kepada gradient of curve. Okay. Kita kena faham kalau tadi konsep gradient of straight line, gradient di sepanjang mana-mana titik di atas garisan adalah biasa sama. Tapi untuk garis lengkung, okay, garis lengkung, gradient tidak seragam. Okay. Setiap titik mempunyai gradient yang berbeza. Okay. Contohnya kita ada titik A, titik B dan titik C di dalam yang terletak di atas graf ini. Okay. Jadi, kalau kita nak cari gradient yang curve pada titik A, kita kena cari gradient of a straight line yang menyentuh titik A. Okay. So, gradient garisan ini kita panggil, okay, garisan ini kita panggil tangent line. So, gradient of tangent line pada titik A dengan gradient of tangent line pada titik B dan juga gradient of tangent line pada titik C adalah tidak sama. Okay, kita nampak dengan jelas gradientnya tidak sama. Okay, kecerunannya tidak sama. Okay, so macam mana kalau kita nak cari gradient of tangent line pada A? Okay, macam mana kita nak cari gradient of tangent line pada A?
Okay, menggunakan konsep ataupun formula daripada straight line tadi, iaitu fx plus h minus fx over h. Okay. So kita anggap sekarang ini kita ada dua titik A dan B yang berada di atas garisan biru. Okay. So titik gradient pada titik A dan B ini adalah sama sebab berada di atas garisan yang sama. Okay. Now kalau dah sekarang kita nak mencari gradient pada titik A, so menggunakan first principle, maknanya kita nak mencari gradient pada titik A dengan menggerakkan B, sebab gradient pada titik A dan titik B sama, so kita gerakkan B menghampiri A hinggalah dia berada di atas A. Okay. So kalau kita turunkan B, kita dapati, okay, kalau tadi jarak H ni lebih panjang, sekarang H ni makin pendek. Okay, saya gerak turunkan lagi di bawah. So H ni kita nampak makin pendek. Okay, dan sehinggalah B itu berada di atas titik A. Okay, so apabila B berada di atas titik A, okay, so kita dapati H nya menjadi kosong. Ini sebab tak ada lagi jarak antara dua titik. Okay, sebab titik itu dah berpindah. Okay, jadi dari segi formula, kalau tadi fx plus h, sekarang bila h nya kosong, maknanya formulanya jadi jarak antaranya adalah x tambah kosong kalau fx. Okay, jarak mereka antara A dengan B tadi. So jaraknya adalah kosong. Baik. Jadi pergerakan daripada titik A menghampiri, pergerakan daripada titik B menghampiri titik A tadi itu kita kenal sebagai proses of getting tangent line ataupun proses untuk dapatkan gradient of tangent line pada point A. Okay. Dan proses itu kita kenal sebagai differentiation from first principle. Okay. Yang kita buat tadi adalah sebenarnya differentiation from principle, mencari gradient daripada satu proses. Okay. Ataupun kita kenal juga dengan differentiation of using definition. Okay, differentiation using definition. Jadi formula f prime x, kita tahu f prime itu adalah gradient. F prime x ataupun boleh juga kita guna simbol 2dx. Jadi formulanya ialah limit h equal to 0 fx plus h minus fx over h. Okay, kenapa kita guna h equal to 0? Sebab kita menggunakan proses pergerakan B menghampiri A tadi. Bila B menghampiri A, so h menghampiri kosong. Okay, let's look at example 1. Okay, find from first principles the differential coefficient of y with respect to x if fx equal to x squared. Okay, so kita tuliskan dulu formula bagi first derivative. Okay, then kita gantikan. Kalau kita tengok formulanya ialah di sini ialah fx plus h. So kalaulah di sini fungsinya ialah fx, so di sini pun x. Jadi kalau di sini x plus h, okay, ini pun akan jadi x plus h. Okay, so fx plus h maknanya akan jadi f plus x squared. Okay, f plus squared minus dengan fx, so kita minuskan dengan fungsi asal dia iaitu x squared. Okay, yang ini kita tambah dengan h, yang ini tak perlu tambah dengan h. So over h. Then apa kita buat ialah kita expand yang ni. Okay, kita dapati hasilnya ialah x squared plus 2xh plus h squared. Okay, kemudian kita boleh simplify. Okay, kita cancel out yang ni. And then kita dapati 2xh plus h squared over h. So now kalau kita gantikan nilai h ke dalam h ini, kita dapati, okay, h ini bila kosong, maknanya kita dapat kosong tambah kosong dengan kosong, that is kosong per kosong lah. Jadi ingat balik tajuk limit. Kalau kita dapat kosong per kosong, apa yang kita perlu buat ialah kita kena sama ada factorize function tersebut ataupun kita multiply with the conjugate. Tapi untuk soalan ini tidak menyebabkan fungsi yang ada set, jadi kita kena factorize. Okay, so factorize maknanya kita kena factorkan h. So bila kita factorize h, kita akan dapat
x 2x plus h. So h dengan h ni cancel. So kita akan dapat limit h equal to 0 2xh. So now baru kita gantikan semula h ini ke dalam h. Sudah kita dapati dia akan jadi 2x sahaja. So itu adalah hasil daripada differentiate fungsi f(x) equal to x squared menggunakan first principle. Okay, exercise 1a. Find from first principles the differential coefficient of y with respect to x if f(x) equal to ax squared plus bx plus c. Okay, so kita tuliskan dulu formula bagi first principle. Okay, so kita gantikan, kalau yang ini kita perlu ganti dengan fungsi asal tetapi fungsi di mana x ni ditambahkan dengan h. So yang ini fungsi asal, ini fungsi asal. Okay, so dia akan jadi a yang mana ada x akan ganti dengan x plus h. Ini x pun ganti dengan x plus h. Okay, ini ganti x plus h, ini ganti x plus h. C tak ada x, so tak perlu ganti dengan x plus h. Dan minus ini fungsi asal. Okay, so bila dia buka kurungan dia akan jadi formulanya, fungsinya ialah ax squared minus bx minus c lah. Okay, sebab kita letak dalam kurungan pada asalnya. Okay, so over h. Then kita expand. Okay, ax squared x plus h squared kita expand. So hasilnya ialah sampai sini. Okay, kemudian kita darabkan juga bx plus h. So kita dapat bx plus bh plus c dan minus fungsi asal tadi. Kemudian kita boleh simplify. Okay, yang mana selepas simplify kita akan dapat apa? Kita tolakkan c dengan c ni. Okay, ax squared dengan ax squared. Jadi bx dengan bx. So yang tinggal adalah 2axh plus ah squared plus bh sahaja. Okay, over h. So now selepas kita simplify, kita gantikan h ke dalam fungsi. Kita dapati kalau h kita 0, so sini akan jadi 0, h ni 0, h ni pun 0. So kita akan dapat 0 over 0. So apabila 0 over 0, kita kena buat sesuatu pada function, iaitu kita kena, dalam kes ini kita hanya kena factorize, tak boleh dalam conjugate lah. So kita factorize h. Okay, tinggal dalam 2ax plus ah plus b. So h dengan h ini kita boleh cancel out. So kita gantikan semula sekali lagi fungsi h equal to 0 dalam fungsi 2ax plus ah plus b. So bila kita gantikan ini dengan 0, kita akan dapat nanti hasilnya ialah 2ax plus b. So 2ax plus b ialah hasil daripada differentiate fungsi f(x) menggunakan first principle. Okay, next, exercise 1a, number 2. Find from first principles the differential coefficient of y with respect to x if the function is f(x) equal to set x. Okay, so kita tuliskan dulu fungsi formula untuk first principles dan kita gantikan. Okay, kalau ini kita akan gantikan dengan fungsi yang di mana x ni ditambah dengan h. Okay, so kita akan dapati dia akan jadi set x plus h. Ini tolak dengan fungsi asal. Okay, fungsi asal. Okay, so fungsi asalnya adalah set x. Right. Dan kita gantikan nilai h ke dalam fungsi. Kita akan dapati kalau ini ganti dengan kosong, okay, kita akan dapati set x tolak set x ialah kosong dan kuat dengan kosong juga. Jadi di sini kita kena buat sesuatu pada function kita, iaitu kita kena darab conjugate sebab fungsi kita melibatkan bentuk set. Okay, jadi apa kita buat? Darab dengan conjugate. Okay, darab dengan conjugate maknanya kita darab dengan set x plus h. Kalau di sini tolak, di sini akan jadi tambah lah. Atas bawah darab dengan nilai yang sama. Okay, baik. So lepas kita expand, okay, expand ni.
Okay, hasilnya akan jadi x plus h over x. X plus h minus x. Okay, then over yang ini, yang di bawah kita jangan expand. Okay, yang di bawah jangan expand. Kita tuliskan sahaja okay, h sebagai h, and then fungsi yang kedua kat sini. Okay, tak perlu darab masuk ke dalam lagi. Okay, so kita boleh simplify x plus h minus x pada numeratornya akan jadi h sahaja. Okay, cancel. Kemudian h dengan h ini kita boleh cancel out. So yang tinggal ialah limit h equal to 0, 1 over set x plus h plus set x. Okay, jadi kita gantikan semula sekali lagi selepas proses darab conjugate tadi. Kita gantikan semula sekali lagi kosong ke dalam h, kita akan dapati yang hasilnya ialah limit h equal to 0, 1 over 2 set x. Okay. Okay, next kita pergi kepada 9.1b, iaitu derivative of a function at x equal to a. Okay, now kita nak mencari derivative of a function of x using the first principle at x equal to a. Maknanya kita nak terus spesifikkan pada satu titik tertentu. Katakan sekarang ini, di sini ialah a. Okay, jadi koordinat y ni ialah a. Okay, untuk b, kalau di sini x, so maksudnya koordinat y bagi b ialah fx. Jadi gradient, dia punya jarak menegak b ke a ialah fx tolak dengan fa, dan jarak melintang ialah kita anggap sebagai h. Okay, jadi gradientnya ialah fx tolak fa over h. Okay, so kalau tadi kita lihat f prime x ialah, kalau tadi f prime x ialah limit x plus h minus fx, kan? Okay, formula kita dapat the first principle. Sekarang ni apabila kita gantikan x dengan titik a, maknanya formula dia jadi f prime a plus h minus fa over h. Okay, baik. So sebenarnya kita boleh menggunakan satu formula yang baru, iaitu formula ini. Okay, macam mana kita dapat formula ini? Okay, kalau kita lihat balik, limit h approaches 0. H approaches 0 maknanya h tu makin pendek. Bila h makin pendek, samalah maksudnya macam x approaches a, x menghampiri a. So that's why limit h approaches 0 boleh ditukar menjadi x approaches a. Okay, kemudian a plus h. A plus h ialah daripada titik a ni tambah sebanyak h. So dia akan sampai pada x. That's why a plus h boleh diganti dengan x. Kemudian tolak fa over x minus a. Jadi biasanya kita nampak perubahan di sini ialah yang ini ganti dengan ini. Okay, so yang ini ganti dengan ini. Right? Jadi itu formula yang kita gunakan bila kita nak cari differentiation bagi lengkung pada satu titik yang tertentu. Okay, jadi f prime a ialah gradient of the tangent line to the graph at a fa, iaitu titik ini. Okay, titik a. Okay, let's look at example 2. Find the gradient of the curve fx at x equal to a from first principle. Diberi fungsi ialah x squared plus 2x dan titik yang spesifiknya ialah a equal to 1. Okay, so kita gunakan formula yang baru tadi, iaitu sekarang kita tak guna lagi h equal to 0 tetapi x equal to a. So yang asal tadi a plus h dah ditukar menjadi fx. Okay, yang lain sama. So gantikan ke dalam fungsi. Kalau sekarang a kita ialah 1, maksud kita nak cari differentiation pada x sama dengan 1, pada titik x sama dengan 1. Jadi fungsi fx ialah fungsi yang asal, x squared plus 2x. Yang di belakang ini ialah fungsi yang mana x nya digantikan dengan 1.
So x squared plus 2x means 1 squared plus 2 times 1. So we get 1 plus 2 over x minus a, so x minus 1. Okay, kemudian kita pemudahkan, kita dapat x squared plus 2x minus 3 over x minus 1. Then, okay, kalau kita buat penggantian di sini, kita dapati, kita akan dapat 1 squared is 1 plus 2 times 1 is 2 minus 3 over 1 minus 1. So, kita akan dapat 0 over 0. Okay, jadi sama juga konsep ni, kita dapat 0 over 0, kita kena di sini, kita kena factorize. So, that's why kita factorize x squared plus 2x minus 3 menjadi x minus 1, x plus 3. Okay, so that di sini kita boleh cancel out x minus 1. So yang tinggal ialah limit x equals 1 for the function x plus 3. Dan kita gantikan sekali lagi limit ke dalam x. Kita dapat jawapannya ialah 1 plus 3 that is equal to 4. Okay, so differentiate x squared plus 2x pada a sama dengan 1 ialah 4. Okay, exercise 2a. Find f prime a from the first principle for the function fx equal to set x plus 1 and a equal to 3. Okay, so now kita tuliskan dulu formula dia. So gantikan untuk fx ialah set x plus 1. Okay, diberi dalam soalan set x plus 1 minus f4. Sorry, f3. Okay. Fa ni maknanya F3. F3 maknanya kita menggantikan 3 ke dalam x plus 1. So, jadi 3 plus 1 that is equal to set 4. Set 4 over x minus 3. Then, okay, kalau kita buat penggantian tadi, 3 masuk ke dalam x, kita akan dapati set 4 tolak set 4. Okay, jadi kosong dengan kosong. So, that's why kita kena buat sesuatu iaitu multiply with the conjugate. So, the conjugate ni kalau negatif, series ni akan jadi positif. Okay, so seperti biasa kita kena expand. Okay, so kita akan dapati hasilnya ialah x plus 1 minus 4. Okay, x plus minus 4. So yang di bawah saya kata tadi tak perlu expand. Okay, kita salin balik x plus x minus 3 di sini dan salin balik yang ini di sini. Okay, yang di bawah tak perlu expand lagi. Okay, so selepas tu kita pemudahkan, kita dapati kita akan dapat ini x plus 1 minus 4 akan jadi x minus 3. So that's why dia boleh cancel out dengan x minus 3 di sini. So yang tinggal ialah 1 over set x plus 1 plus 2. So now kita substitute sekali lagi semula ke dalam x, kita dapati hasilnya ialah 1 over 4. Okay, exercise 2c. Find f prime a from the first principles for the function fx equal to 4 over x and a equal to 4. Okay, so kita tuliskan dulu formula. So kita gantikan fungsi fx ini dengan 4 over x. Okay, so fx ganti dengan 4 over x dan fa ialah 4 over x di mana kita gantikan x dengan 4. So it will be 4 over 4. Okay, so kita pemudahkan, kita dapati, kita dapat macam ni lah. This is over 1, so kita bawa ni ke atas, so kita jadi multiply 1 over x minus 4. Okay, so di sini kita boleh factorize from 16 minus 4x, kita boleh factorize negative 4. So kita akan dapat dalam tu tinggal negative 4 plus x, so it will be simplified is x minus 4. So yang ini juga boleh simplify, so yang tinggal ialah limit x equals to 4 negative 1 over x. So kita gantikan x equal to 4 ke dalam x, so kita akan dapat jawapan dia negative 1 over 4. Okay, next 9.1c. Kita akan lihat pula differentiability of a function at x equal to a. Okay, apakah itu differentiability? Okay, kita katakan function n adalah differentiable pada suatu titik, katakan x equal to a, if the derivative f prime x for the limit x approaches a exists at x equal to a. So kalau kita ingat balik konsep existence of limit, okay,
fungsi itu ataupun limit itu exist apabila limit x menghampiri a dari kiri dan kanan adalah sama. Dalam kes ini, derivative exist kalau differentiation a from the left equal to differentiation a from the right. Okay, so kita cari dulu limit x menghampiri a dari kiri dan x menghampiri dari kanan. Ini kita cuba check tengok sama ada nilai tersebut sama atau tidak. Okay, so kita tengok example 3. Example 3 dia bagi di sini piecewise function fx equal to 2x for domain x less than 0 and x squared for the domain x greater than equal to 0. So kalau kita lukiskan straight line, okay, this is 0. So on the right of 0 we have a function 2x, and on the left hand side of 0 we have a function, okay, untuk on the left of 0 kita ada function 2x, on the right of 0 we have the function x squared. Okay, so soalannya ialah is f differentiable at x equal to 0. So kita cari dulu derivative at x equal to 0 from the left. Okay, so formulanya ialah fx minus f0 over x minus 0. So di sini kita tengok kalau kita nak cari derivative from the left iaitu 0 ada tanda negatif, maknanya kita nak cari ke arah kiri. So kita akan gunakan function fx iaitu function yang berada di sebelah kiri 0 iaitu 2x. Okay, so kita gantikan 2x minus 2 times 0, so 0 over x. Okay, so kita ganti, kita boleh cancel out x dengan x ini. So yang tinggal ialah fungsi constant. So limit bagi fungsi constant, kita akan dapat nilai constant tersebut. Okay, untuk derivative from on the right hand side, okay, kita tengok, okay, kita akan gunakan fungsi yang mana? Kalau di sebelah kanan kosong, kita akan gunakan fungsi x squared. Jadi fungsi yang kita ganti pada fx ini adalah fungsi x squared minus 0 squared over x. Okay, jadi kita boleh simplify x dengan x ini. Okay, so tinggal limit x equal to 0 from the right for the function x. Okay, so kita gantikan kosong ke dalam x, kita akan dapati jawapannya ialah kosong. Jadi conclusionnya, left hand derivative is not equal to the right hand derivative, sebab left hand derivative is 2, right hand derivative is 0. So f is not differentiable at x equal to 0. Okay, itu cara nak menentukan sama ada fungsi itu differentiable ataupun tidak pada sesuatu titik. Okay, let's start exercise 3A. Determine whether f is differentiable at the given point. Okay, gx, dia bagi fungsi g, dia bagi piecewise function. Okay, pada x sama 1. So kita lukiskan satu garisan, letak di sini 1. So kita faham domain x minus 1 berada pada sebelah x less than 1. Okay, so di sini kita tulis, di sini kita ada fungsi x minus 1, and domain bagi x minus 1 squared ialah berada di sebelah kanan 1. So di sini kita ada fungsi x minus 1 squared. Okay, jadi untuk cari left hand derivative, okay, kita gantikan fungsi gx kita dengan fungsi yang mana. Kita tengok, kalau dari kiri kita ambil yang kiri lah, x minus 1 ganti dekat sini. Okay, yang ini so n1 minus 1. Okay, so kita akan dapati limit x atau fungsi 1 from the left for the function 1 is 1. Okay, and then kita test pula kita punya right hand derivative. Okay, untuk right hand derivative, kalau daripada kanan 1 kita ada fungsi x minus 1 squared. So di sini kita ganti x minus 1 squared minus 1 minus 1 squared over x minus 1. So after simplifying, kita akan dapat yang ini, dan kita boleh cancel out ini dengan ini. So kita dapati
fungsi yang tinggal dalam x minus 1. So, gantikan 1 ke dalam x, kita akan dapati limitnya akan dapat 0. Okay, so conclusionnya, left hand derivative is not equal to right hand derivative. Maknanya gx is not differentiable at x equal to 1. Okay, so last exercise untuk kuliah ini, exercise 3B. So, determine whether f is differentiable at a given point. Diberi piecewise function fx is x squared di mana domainnya untuk x less than 3 dan 6x minus 9 berada pada domain x greater than equal to 3. Kita nak tentukan sama ada adakah fungsi fx ini differentiable ataupun tidak pada x sama dengan 3. Okay, so kita tuliskan dulu formula left hand derivative. So di sini kita nampak, okay, kalau kita lukiskan dulu sini 3, di sebelah kiri 3 fungsi x squared, sebelah kanan 3 fungsi 6x minus 9. Okay, so untuk x menghampiri 3 dari kiri, kita akan ganti dengan fungsi x squared, okay, minus 3 squared untuk f3. So kita gantikan, di sini kita boleh cancel out yang tinggal dalam x plus 3. So gantikan 3 masuk dalam x, kita dapat 6. Okay, so untuk right hand derivative, kita tengok untuk sebelah kanan 3 kita ada fungsi 6x minus 9. So kita ganti di sini dengan 6x minus 9. So ini adalah 6 times 3 minus 9. Okay, so kita boleh simplify dengan memfaktorkan dulu. Okay, kalau kita ganti terus sekarang ni, kita akan dapat kosong per kosong. Okay, kalau kita terus gantikan 3 ke dalam x, kita akan dapat 18, kalau 18 per kosong. Okay, so apa kita kena buat? Kita kena factorize. So kita di sini factorizekan 6, factorize 6. So kita boleh cancel out x minus 3. So yang tinggal adalah constant. Jadi limit fungsi constant akan dapat nilai constant tersebut. So conclusionnya, left hand derivative is equal to right hand derivative. Okay, kiri 6 kanan ke 6, jadi g is differentiable at x equal to 3. Okay, baik, so setakat ini dulu untuk kuliah 9.1. Okay, nanti kita akan sambung dengan 9.2.